Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Seorang ahli parlimen telah menghantarkan satu tuntutan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi menjawab soalan-soalan berkaitan dengan kuasa dalam perlembagaan berhubung dengan perjanjian ART, perjanjian syaitan Anwar dan Trump. Sekarang ini yang kita nak tengok adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menjawab soalan tuntutan itu ataupun tidak. Tapi kalau dia tak jawab, kita akan pergi ke mahkamah lah. Macam kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Kita berbalik kepada isu perjanjian syaitan antara Anwar dan Trump yang memang saya cakap terang kita tengok dari segi apa pun sebenarnya memang perjanjian itu merupakan perjanjian yang menjahanamkan negara kita ini menjahanamkan kedaulatan negara kita ini anda perhatikan siapa je yang pertahankan perjanjian itu dari segi kerajaan yang pertahankan ialah Tugu Zafru seorang And then kemudian mungkin pada menteri lah kan. Of course lah sebab dia yang sign. And then Fahim Fadil, Juru Cakap Kerajaan pun tak begitu macam berikan penerangan sangat. Tetapi ramai pihak di luar sana termasuk dari dalam kerajaan ini sendiri pun menentang dan juga mempertikaikan perjanjian ini. Bahkan koresponden-koresponden luar negara juga melahirkan perasaan pelik dan juga perasaan macam eh apa hal nak tahu lah ni kan terhadap perjanjian ART ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab masing-masing mengatakan bahawa Kejadah apa perjanjian ni kan? Mana ada negara yang sanggup untuk menggadaikan kedaulatan semata-mata dan dapatkan tarif rendah dan macam-macam lagi. Dan sekarang kita tengah lihat Indonesia pun tengah cuba untuk review kembali terma-terma dalam perjanjian itu sampai Amerika Syarikat kata apa? Amerika Syarikat kata Indonesia ini ialah anak yang nakal. Tetapi US kata Malaysia ini baik dengan cakap tak nak buat apa-apa, tak nak review perjanjian itu sebagainya. Tapi Indonesia yang cuba untuk mempertahankan kedaulatan mereka dikatakan sebagai anak yang nakal sebagainya. Dia macam ni tuan-tuan dan perempuan. Kalau musuh dah start puji kita tu, memang ada something wrong somewhere sebenarnya. Dan perjanjian ini sebenarnya memang meragukan dari awal lagi sebab macam mana kita tahu benda ini macam seolah-olahnya tidak dibawa langsung ke dalam parlimen untuk dibahaskan tidak ada sebarang proses timbal balik dekat dalam parlimen seperti mana yang sepatutnya tengok-tengok dia Perdana Menteri jumpa dengan Trump sign terus tak ada nak jumpa orang tu tak jumpa orang ni sebagainya kan dan saya yakin dan percaya even Menteri Kabinet pun tak tahu menahu tentang perjanjian itu sebenarnya kalau ikutkan. Oh Papa Berry bukan kena ada taklimat sebagainya. Macam saya selalu terkatakan. Taklimat itu mungkin dia cerita benda yang sangat-sangat basic, yang tidak menyeluruh, yang fokus pada benda muni-muni je. Dia tak cerita pun tentang yang kita kena ikut cakap US dan sebagainya. Hanya selepas benda itu dah sign, selepas benda itu kita lihat, ui macam ni rupa perjanjian tu kan. Sebab saya yakin dan percaya tuan-tuan dan perempuan. Andai katalah kalau butiran perjanjian itu didetailkan daripada awal lagi, saya tak yakin langsung pembangkang akan setuju dengan perjanjian itu sebenarnya. Tapi nak macam mana kan, benda dah jadi bubur, so kita hadap je lah. Cuma sekali lagi, ada persoalan timbul tentang bidang kuasa Perdana Menteri dalam menandatangani perjanjian tersebut. Sebab basicallynya, macam saya sebutkan tadi, bila perjanjian-perjanjian yang seperti ini dilakukan, obviously, dia mestilah melalui parlimen. Sebab ini cerita persekutuan tau. Perdana Menteri tidak boleh bertindak seorang diri. Kerajaan secara eksekutifnya tidak boleh bertindak secara unilateral. Dia kena bertindak selaku persekutuan. Dan menyebut tentang persekutuan ini, dia tetap ada Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong, ada Majlis Raja Raja, dan kemudian ada Legislatif. Semua itulah saya ceritakan. Dan kita tak boleh simply-simply macam, oh tak takpelah aku PM, aku sign je. Dia tak boleh macam tu. Dan ada juga persoalan yang kita tanyakan. Tak ada ke mana-mana pihak yang hendak membuat sebakan kakiman ke apa-apa berhubung dengan kuasa Datuk Seri Anwar Ibrahim dalam menandatangani perjanjian tersebut. Dan Alhamdulillah pada tadi tuan-tuan dan -tuan sekalian satu sidang media telah diadakan, dijalankan oleh Ahli Parlimen Hulu Terengganu iaitu Datuk Rasul Wahid di mana beliau telah memfailkan satu tuntutan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim berkenaan dengan kuasa dalam perlembagaan Datuk Seri Anwar dalam menandatangani perjanjian tersebut. Daripada surat ini tuan-tuan sekalian yang telah dikeluarkan oleh peguam beliau Beliau antara lain nyatakan bahawa Sekarang ini memang Perdana Menteri kena, cita, kena beritahu betul-betul lah kan Tentang perjanjian ini Nak tahu bidang kuasa Perdana Menteri itu tahap mana sebenarnya Tahap mana yang membolehkan desain perjanjian itu Sebab bila benda ini masuk ke persekutuan Perjanjian ini antara persekutuan dengan US tau Jadi macam saya sebutkan tadi Bila namanya persekutuan Ianya melibatkan juga Parlimen Tapi masalahnya ahli Parlimen tidak diberitahu pun tidak dibentangkan pun masalahnya tidak dibahaskan pun dalam parlimen sebelum ratify apa-apa jadi oleh kerana itulah beliau telah membuat satu surat tuntutan dialamatkan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk pendedahan kuasa perlembagaan berhubung perjanjian 26 Oktober 2005 antara Anwar dan juga Donald Trump dan secara asasnya juga tuntutan itu menunjukkan sekali notis rasmi mengenai pendirian anak gwambichis pendirian Datuk Roswahid bahawa perjanjian itu adalah void ab initio. Maknanya perjanjian itu tak sah dari awal lagi sebenarnya. Dan sekadar untuk maklumat kita bersama, ini keratan daripada sidang media yang telah dijalankan pada siang tadi di Pejabat Parti Putra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat datang. Terima kasih untuk Hing, eh, uh, Presiden Putra dan jabatan kuasa yang hadir hari ini masih banyak dan membenarkan pejabat beliau dijadikan tempat untuk kita buat eh, uh, PC hari ini. Juga terima kasih kepada peguam kita eh uh, Tuan Wita Muti yang bersama saya. Sebenarnya macam ni. Bila 2610 ni perjanjian yang ditangani oleh Trump dengan Anwar ni saya perlu nak kata rasa tak sedap kemudian diikuti dengan retetan komen daripada pelbagai pihak sama ada oleh orang awam oleh pihak peguam oleh uh, bekas jeneral tentera mengatakan bahawa ini bukan resiproka ini penjanjian berat sebelah dan saya berkali-kali bertanya Dewan Untuk penjelasan Dia pasti pertahankan Perkataan share tu Share tu dia kata boleh Dia kata share ni wajib saya tak pandai sangat singgi Tapi apa saya faham Shall, shall to accept Shall to consult Maknanya wajib Berbincang dan wajib Untuk consult dengan Amerika Dan apa aktiviti kita Yang saya faham Bila hal sebut berlaku Menunjukkan bahawa kita Tunduk pada Amerika apa saja yang kita nak buat, kita kena rujuk pada mereka. Eh, apa penting sangat mereka dengan kita? Sama ni 68 tahun merdeka, kita boleh mengurus negara dengan baik, tak ada cepat tangan mereka pun. Tiba-tiba, dengan adanya Anwar Ibrahim, Jeput datang sini, just untuk nak beri kuasa ke doktor kita kepada Amerika. Amerika bagi peng sebatang je. Juga sebuah negara. Dia naik kereta debis. Suka hmm. sangat kono-kono. Jadi ini saya rasa satu perkara yang amat tidak wajar. Jadi uh, saya baca tulisan daripada Tuan Bota Muti berkaitan, berkaitan dengan Sekutuan Malaysia dengan Kerajaan Malaysia. Kemudian dia kontak saya sebab dia atas Dr. Standai sebagai ahli parlimen perlu untuk buat satu surat kepada Anwar Ibrahim, Perdana Menteri untuk nak mengetahui beberapa perkara berkaitan dengan yang tersebut kerana kalau ikut Persekutuan Malaysia Yang boleh sign kontrak dengan mana-mana negara Saya fahamkan oleh peguam bahawa Persekutuan Malaysia mengandungi agung Majlis Raja-Raja, Kabinet dan Ahli Parlimen Maksudnya ialah apabila nak saya janji yang tu Anwar Abu kena bawa kepada empat orang ni Proses Proses tu Tapi kita, kita ahli parlimen tidak dimaklumkan hal tersebut Tiba-tiba terang datang Sain. Sain menari-nari berkurang Kemudian Sain. Kemudian bertanya tanya dalam parlimen, pertahankan. Tapi di, di dalam bisnes apa? Dana, dana berserta. Pung kata, kita ni telah diperbudak-budakkan. Semua soal khabar. Bukan saya tepatkan, malah hak luar negara pun mengatakan bahawa kita ni telah seolah dijajak. Yang pertahankan di dalam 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 parlimen saya nampak, Yanuar Ibrahim dengan uh, itu pun sepuluh Tak pernah agak Walaupun dibalun macam-macam Kemudian masuk dalam Lepas dibalun Dibawa masuk dalam Silat komiti Oh saya dipakai dibalun lagi Sehingga Zapur tak dapat jawab Jadi ini menimbulkan keresahan Saya Sebagai parlimen dan sebagai rakyat Malaysia Adakah kita akan dijajah lagi Dan kita tahu bahawa Trump ni Orang New York pun tak nak dah dia jadi kita dengan kata tak sokong dia eh? Jadi ni benda-benda yang tu Jadi oleh hal demikian kita berharap Eh, melalui bantuan eh, peguam Kategesen dan tuan weta kita hantar surat kepada Anwar Ibrahim untuk menjawab soalan tersebut dan tengah tempoh masa, hari ya eh? tempoh 14 eh, hari untuk Anwar jawab sekiranya tidak dijawab maka kita akan bawa ke mahkamah persekutuan untuk mahkamah tentukan sama ada penyanyi ini sah ataupun tetangga Anwar sah, sah atau tidak mewakili ber persekutuan Malaysia jadi itu sahaja apa yang sempat saya terangkan Dan ini satu benda saya rasa bukan kecil Bukan satu benda kecil Kerana ini menggadai kedalatan dan juga maruah Negara Malaysia yang merdeka lebih daripada 60 tahun Soalan timbul Seandainya kalau Datuk Sianor gagal untuk menjawab persoalan ini ataupun notis itu dalam tempoh 14 hari, apakah yang akan berlaku? Di sini mereka katakan, ada kata kalau Perdana Menteri gagal untuk menjawab persoalan-persoalan yang dibangkitkan dalam notis tuntutan ini, maka pihak Datuk Rosul mungkin akan membawa perkara ini ke semakan kakiman pergi ke mahkamah. Sebab apa-apa pun yang akan menakrifkan perlembagaan ialah mahkamah. Jadi nak tak nak, benda ni mungkin akan pergi ke mahkamah lah secara asasnya. Cuma kata Rosul, beliau ada lokal standai beliau ialah ahli parlimen. Dan memandangkan beliau pun tak tahu menahu dan tidak pernah dibentangkan tentang perjanjian ini at the first place, maka beliau ada segala hak untuk mempertikaikan sebab benda ini dah bypass benda yang sepatutnya berlaku. Iaitu benda ini mestilah dibincangkan, dilumatkan melalui legislatif terlebih dahulu sebelum Perdana Menteri atau mana-mana pihak ratify apa-apa jual perjanjian. Even ISEC dulu pun, mereka bentang dalam parlimen sebelum mereka pergi ratify apa-apa ke kan? Tapi itulah, Masalahnya Perdana Menteri kita ni bulldoze everything. Dia tak pergi ke parlimen. Dia tak bentang dekat parlimen. Dia tak bahaskan dekat parlimen. Tengok-tengok dia bypass everything bagi sign. Benda tu tak boleh sebenarnya. Benda itu telah melanggar asas persekutuan dan itulah antara asas notis tuntutan yang telah dikeluarkan oleh Datuk Rosul ini secara asasnya. Sekarang persoalan timbul. Adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menjawab notis tuntutan ini ataupun tidak? Tapi kalau anda tanya saya, beliau wajib jawablah sebab sekarang ini, notis tuntutan ini memang merupakan satu notis yang memang ada lokal standai, memang notis yang berhak dan of course benda ini berkadaran. Sebab yang bertanyakan soalan ini ialah seorang ahli parlimen yang kata, ok fine, kenapa kami tidak dilibatkan dalam perbincangan mengenai perjanjian ini? Kenapa kau buat kerja sorang-sorang dan sebagainya? Dan Datuk Sianwar tidak boleh melarikan diri lagi dah. Tetapi itulah mengenali Datuk Si Beliau mana nak mengaku silap tuan-tuan dan puan-puan. Beliau akan berpusing-pusing, berpusing, pusing, berpusing, pusing. Beliau akan gaslight -like sana sini dan sudahnya benda tuntutan ini mungkin akan didiamkan begitu saja. Tetapi anda kata kalau didiamkan, kita tengoklah benda ini akan masuk ke mahkamah ataupun tidak. Kita nantikan pada ketika itu sama-sama tuan-tuan dan puan-puan. Tetapi kepada Datuk Sian Ibrahim, ha. Bola berada di kaki anda sekarang. Naga pun kita lawan ini kan pula tidak mengkaruh. Di Malaysia, Nas. Perdana Menteri pun boleh masuk penjara.